Sebab tu politik ni persepsi, politik ni propaganda, politik ni membina satu naratif supaya mengalihkan isu. Yang sebenarnya, mereka dah faham satu signal yang diberi daripada Sabah, ha, daripada pilihan raya Sabah. Yang pertama, DAP sendiri. DAP bertanding 8 dan DAP bertanding macam di Perak, lah. 8 kursi Ini tempat yang dia hardcore. Macam kita Ipoh Timur, Ipoh Barat Masuk pasir mana pun kalah Tapi dia bertanding lapan tu kosong Tak dapat Cina di sana tolak Kan? Cina di Sabah dah tolak UMNO bertanding 45 kerusi Sebelum ni dia menang 14 kerusi Kan? Sebelum pilihan raya yang ke-16 Pilihan raya kecil ke-16 Pilihan raya kecil yang ke-17 ni pula Kan? Daripada 45 yang dia pertanding, kononnya nak bentuk kursi nak nak bentuk kerajaan mesti ada 40 kursi. Ha, dia ada 40 kursi. Tu so, dia pertanding tu lebih lah konon dia nak pertanding nak nak apa ni tapi ada ada lah tempat-tempat yang dia nampak macam ada kerjasama. Ha tu. Kemudian dia hanya mampu bertahan 6 kursi saja. Berarti benda ni dah ditolak oleh rakyat. Melayu tolak AMNO yang berkuasa 40 tahun, 30 tahun lebih di sana Cina juga telah menolak DAP. Jadi dia balik-balik ni apa perancangan kita nak buat ni, hmm. kan? Ha, perancangan kita nak buat PN nak tip, ah, ha, ha, katakan PN pula PN. boleh menang satu kursi dan le PN boleh menang kursi walaupun PN bertanding 42 kursi menang satu kursi, tapi keseluruhan daripada pengundi-pengundi yeah. ha, yang mengundi PN itu naik. Memandangkan kepada itu kita tengok strategi yang dibuat oleh. UMNO dan Barisan Nasional ni berlakon ni akmal tu berlakon je kalau tak berlakon kena ambil tindakan lah kan ha, sebab itu kita kata kenyataan yang dibuat oleh YB New uh, apa yang apa DAP tu ha, DAP tu Leo Bini ah, ha, Leo Biling Leo Bini ah, ha, Leo, B. Leo B. Ha, dia ni pengarah komunikasi DAP bila pengarah komunikasi DAP dia nak keluar kenyataan mesti ada tinteng dah Nah, ya, so dia buat tinting dia kata menyambut kegembiraan di atas Najib. Sebab dia tahu ini nak mengembalikan balik bahawa depa ni memang menentang Najib, menentang klik supaya dapat undi Cina. Dan nah, Amno ni pula okey hari ni kada kenyataan ni amat berhormat menteri besar sendiri dia kata jangan main propaganda, jangan bakar api, jangan kononnya dia tu nah. Sebab dia dah hilang pengundi Melayu kepercayaan Melayu sebab mereka ni memang menjadi tonggangan DAP kan? Ha, sebab itu kita letakkan dalam keadaan yang sama Najib tak boleh nak keluar dah untuk di wilayah persekutuan ketalahan di wilayah persekutuan salah seorang daripada anggota kepada majlis pengampunan dia adalah menteri wilayah kan? so menteri wilayah dilantik dalam pelancangan dah dilantik daripada bukan mana DAP DAP memang mentang tak mau Najib keluar Ha, kan? Nah, jadi kita tengok naratif-naratif di main ni Kita tak perlu terpengaruh Ha, kita tak perlu mengaluh dan kita harap orang lenggung kena faham bahawa sekarang ini AMNO memang duduk dengan DAP AMNO memang jadi tunggangan DAP dan ikut agenda DAP orang Melayu di Malaysia, di Sabah dan Sarawak dah tolak UMNO, dah tak bagi kepercayaan kepada UMNO, sebab tu 53 dan orang Cina dah mula tolak kepada DAP, maka dia buat propaganda sibuk-sibuk, kita pun jangan terpengaruh dengan sibuk-sibuk ini sinario politik ini kita kena baca jauh, Nah, sebab tu eh, yang kalau kita tengok sekarang, eh, yang, yang pertama sekali kita tak ambil sebab tu rakyat dulu terpengaruh dengan PH ni kan? Nah, yang pertama kita nak mengembalikan sistem keadilan yang jelas Ha, satu sistem pemisahan kuasa, ha, menentang korupsi dan sebagainya. Ha, jadi kita tengok dalam sistem keadilan yang ada sekarang, kita kata mahkamah yang dah ada, kita ambil contoh khusus kepada kepada titah addendum tu. Dia satu perkara yang berbeza dengan proses mahkamah. Proses mahkamah dengan proses addendum ni lain. So proses mahkamah habis, komplit. Ha, bahawa kamu pada sekian hari bulan, bulan telah pun melakukan sekian-sekian ha, banyak, kan? Ha, apa-apa sekian-sekian, maka dijatuhkan hukuman. Ha, kan? dia hukuman maka hukuman, dijatuhkan hukuman dia hukuman penjara seumur hidup kita bagi contoh so ini proses dah habis dia duduk dalam penjara so bila duduk dalam penjara dia ada satu lagi klausa klausa ini adalah hak prerogatif hak mutlak ha, ke bawah duli yang maha mulia yang di pertuan agung kepada pesalah yang telah dijatuhkan hukuman sama ada meliwat ke apa ke kan semua ha, seumur hidup kan separuh hidupkan maka dia ada kuasa mutlak untuk memberikan ampunan memberi keampunan. keampunan secara seluruhan ke keseluruhan, tapi kesalahan tetap ada kan bagi keampunan jadi yang pertama untuk Datuk Seri Najib ini yang pertama dia dapat titah addendum kan kemudian titah addendum itu kemudian yang pertama kali dulu disorok kerajaan yang ada ni disorok terpaksa bawa mahkamah ada tak addendum ini Ha, kemudian bawa pergi mahkamah, addendum ini ada. Titah agung ini ada. Ha, kemudian bawa titah agung ini ada. Bila dah ada, okey bawa balik, dia merayu balik, pergi ke mahkamah. Padahal dia tak perlu masuk mahkamah dah. Sebab titah itu boleh stand alone. Ha, kalau kata orang luar ni ha, Dia boleh berdiri sendiri ha, Dia boleh berdiri sendiri, Tak perlu bawa mahkamah So dia bawa pergi mahkamah pula Bawa pula interpretasi kat mahkamah Bahawa Endendam ini tak sah kan bukan kita nak mengganggu proses perundangan tapi ada dia Menteri-menteri mesti kena ada campur tangan pegawai ini kan nah ha, mesti ada campur tangan sebab tu rakyat kena bangkit membentuk kembali keadaan Ha, sebab tu kita kita tengok keadaan yang duduk ada berlaku 47 kes yang ada prima facie kes dah dibawa ke mahkamah. Mahkamah mengatakan ini ada prima facie, ada unsur-unsur melakukan mana Boleh ditangguhkan sekejap dan letak di tepi. Kan? Ha, kemudian kes pengampunan yang dibuatkan oleh PMX yang ada sekarang telah dipertikaikan masa tu menteri wilayah pun belum ada ketua hakim pun belum ada kemudian telah diluluskan telah jadi Perdana Menteri sampai sekarang bukan kita mempertikaikan kesilapan sebab tu orang-orang dah pertikaikan adakah kita nak membela Najib melakukan korupsi itu hang kata mahkamah telah jatuhkan hukum kita tak pertikaikan itu tak pertikaikan keputusan mahkamah kalau dia salah, memang salah tetapi ini proses lain yang tak bersangkut dengan mahkamah kuasa agung sekarang ini seolah-olah zaman PH ini merendahkan kuasa agung sedangkan kuasa addendum pengampunan ini diletakkan dalam perlembagaan block rate yang ada dia mutlak tak perlu bawa mahkamah kan ini dia isu dia kan patutnya tak perlu bawa ke mahkamah ini agung saya nak apa sistem raja-raja kita nak bebaskan macam kita hari tu di Perak kita berlaku kes uh, depan istana tujuh orang kan orang kita kena ditahan bulan puasa kita masuk buat pengabdian tengku pun kan tak payah menjara tu kuasa dia tak payah bawa ke penjara tak payah nak petikai lagi kena kena bawa ke mahkamah tak ha, jadi perkara ini dibawa ke mahkamah sebab tu dia bangkit sebab tu parti pun tak tahulah kalau kita kata orang Melayu kita khususnya tak nampak lagi perkara ni dan kalau orang UMNO sendiri tak nampak lagi perkara ni yang mereka dulu mempertahankan bahawa 1MDB ini adalah satu model bisnes Ha, dia yang pertahankan Najib tak bersalah bumbang-bumbang suku so, Nabi Jalil ni ada satu lain orang yang berjasa kepada Najib. Ha, kita pula yang balik pati hadir hadir eh, tak nampak pun dia pun pa. pati hadir pati ada hadir, apa bukan bertikaikan tu ni kita nak membetulkan balik sistem tata kelola proses ni ini ini betul-betul wayang kulit lah macam kita wayang kulit perkara yang paling besar yang perlu rakyat sendiri baru dia nak tutup kena besar tiba-tiba yang pada cerita kan tiba-tiba ni ad ni perjanjian Trump Anwar ni betul-betul menjual negara semua sekali orang cakap ahli parlimen pembangkang pun cakap ahli parlimen kerajaan pun cakap kan pakar-pakar ekonomi pun cakap pakar-pakar admission apa pakar-pakar apa akademik pun bercakap kan semua dia bercakap perkara dia akademik bercakap bekas-bekas pemimpin tun Mahathir semua orang bercakap dia boleh kalih isu ni nak konon ini Itu dari besar dan sebenarnya pula timbul pula sebab tu pasti nak nasihat kepada netizen-netizen semua kena alert perkara ni kan apabila kita tahu kelab gay ha, dia dimaklumkan kelab gay di Kuala Lumpur tu dah wujud lama kan lima tu dah wujud lama bila timbul kes ini bila dia kata dia menentang korupsi, tiba-tiba ni so, supah dia keluar, samsul, keluar kes apa, bagi rekomen. kan? Bukan setakat bagi rekomen, terima duit pula. Orang yang bagi duit pun ada, rakaman semua ada, semua cukup. Tiba-tiba pula, eh hari tu pula pergi jumpa tumpuk darah duduk dekat tawul. Semua pakai main seluruh rakyat Malaysia tumpuk darah dekat tawul. Kan? Yang terlibat dengan tu. Sedangkan kelab tu lah hari ni pun ada lagi apa? kan nak kalihkan isu ni tak mau orang tak bicara dah ad nah apa perjanjian uh, Amerika Trump ni orang tak bicara pula pasal apa pasal Samsung ni yang pergi ambil duit nah yang menurut kata ambil duit dah teruk-teruk terbang jangan nyata kan Ah ha, ni pula orang timur pula ni kes addendum. Pandah pula pakai dengan addendum dia dia pun terus bergaduh dua dua. Nak mengembalikan sokongan Melayu kepada UMNO, nak mengembalikan balik sokongan Melayu kepada China. Jadi kita terhimpit tengah tengah. Sebab tu pada tengok politik ni kena tengok kan. Ancaman paling besar ni tambah sikit. Ancaman paling besar kepada PH sekarang adalah PN. Kan? pada parti lah di Trojan Horse dalam pas di Trojan Horse dalam bersatu dia pecahkan bersatu dengan tak nampak sekarang naratif main ke bawah tak boleh dah bersatu tak boleh dah apa dia mainkan naratif kepada ini akhirnya kita nak pergi ke mana nak mengembalikan balik kepada mereka ke kan apa dia akan berdiri terpacak sebagai sebagai individu mempertahankan prinsip ini kan ha, insyaallah <laughs> okay. Okay, okay. Ini observer juga. Ambil perkataan Syari Samad. Syari Syari. Syari ya? Syari Samad ke ada ada? Syari Syari, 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 Syari Hamdan, Syari Hamdan. Ah Syari Hamdan, Syari Syari. Hamdan Syari. Uh, yang uh, partner apa KG. uh, TikToker SKJ uh, dalam uh, keluar sekejap. Dia kata PMX tak kuat kan tak ada kekuatan tapi kekuatan pada TMX adalah kelemahan daripada pembangkang dan juga titogas kita Pati ambil I keep that word lah kata kita kena pegang that word. Sebab kalau kita tengok pada masa itu kekuatan depa menjatuhkan kerajaan barisan nasional yang ada pada waktu tu dia main satu isu lumat sampai masuk kampung 1 MDB sehingga masuknya Najib ke dalam. Walaupun dia orang tu tutup macam-macam kita tutup macam-macam tapi dia suruh main uh, ke dalam. Begitu juga pada masa itu isu Fenda. Kan, pakat main kami turun Parti sendiri pun masa tu turun Berapa kali Kita buat dengan Madlah Aliman Buat perhimpunan di Kuala Lumpur Felda bukan ada isu pun banyak Bukan banyak isu pernah Tapi main sampai lumat Masuk dengan Felda 54 kawasan Felda Masuk dalam Kan ha, Itu kekuatan yang ada pada masa itu Tapi sekarang ini Memang ini strategi yang dia buat Dia tabur banyak isu Mana pergi isu Kita situ isu, isu map Buat hari ini Untuk hilang 500 juta 500 juta tepi jalan semua orang tengok tanah map tu parti percaya tanah kerajaan negeri yang dibagi kepada PKNP macam mana cara tak tahu sebab tu kita minta orang-orang faransi orang, jual 46 juta nak bayar hutang habis menjatuh eh, ini cerita lama audit dah telah dibuat tak ada sangkut bau sebab tu kita boleh seluruh bentangkan audit-audit audit. dan ni semua netizen patut kena angkat mainkan isu ni Kan? Ha, itu kelemahan kita. Begitu juga ni jawapan tanah rizab Melayu. Pati bagi tanah rizab Melayu di atas nama bukan Melayu. Ini dia punya bangkit berapa? Ingat pati bangkit pos tu? Dalam 600 lebih komen. Kebanyakan semua UMNO nak membela kepada tu. Orang kita pergi mana? Takkan kita nak kata okay, kena ada tanah rizab Melayu 500 apa uh, 50% 500 menjadi dah tukar 500 eh, status dia masih lagi tanah rizab Melayu. Takkan dia kata pak dia tak faham dia punya tu. Takkan siapa naif takut orang kita ni. Patut kita kena bangkit lah. Ha, sebab tu insya Allah pak dia nak bagi cerita kepada uh, apa dalam tiktokers dia tu. Kita angkat satu isu biar pak dia jadi juara sebagai itu. Tak apa. Kita bangkat, kita pakai ad ni. Ini adalah penjajahan baru bahawa menjajah keseluruhan ekonomi dan rakyat akan datang kepada seluruh rakyat perjanjian Anwar Tram ni kita nampak yang ter yang tersirat pun yang tersurat pun dah dah ada dah, dah, dah nampak kepincangan dia yang tersirat ni apa lagi kita tak tahu apa perjanjian dia dengan Tram ni kan ha, sehingga tiba-tiba lepas daripada ni minta maaf cakap bukan nak kata tengok-tengok ringgit kita boleh naik kan ha, kita tengok. kita tak tahu apa perjanjian dia sebenarnya ni kita kena angkat bagi orang Melayu kita faham ha, ini satu Hadis ni dia nak kata menentang korupsi. Ha, tapi kita kena main satu-satu sampai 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 habis sampai lumat. Ha, begitu juga kita kata nak Pati Bangkit. Pati Bangkit lama dah kata Pati UEC apa semua tu kan. Perjanjian 153. Ha, perjanjian ni Pati kata ni kita negara kita merdeka uh, di, di, di di jajah 400 lebih tahun. Panjang ni tadi tadi. Okey kita. Ni 400 lebih tahun kita merintah. Belanda, Portu, eh, Portugis, mari Belanda, mari orang putih merintah kan. So bila orang putih, orang putih minta Jepun mari masuk. Ha, Jepun mari masuk dapat 2 tahun lebih Jepun minta Lepas tu depa pergi bom Hiroshima kan. Bom-bom atom kat area semua melanggar peraturan kan. Bom tu akhirnya Jepun nak kat bendera putih. Komunis mari ambil kan komunis mari ambil 14 hari transition kemudian orang putih mari balik bawa Malaysia ni kena perintah melalui satu dasar yang kita kata dasar undang-undang yang dipanggil Malayan Union so Malayan Union pada masa tu orang bukan ada pelajaran lagi tahun 1946 orang tak ada lagi semua orang bedan tapi pemimpin pada masa tu orang Melayu bermandikan darah boleh bangkit mempertahankan dak Melayu Union ni tak boleh nak mengurangkan kuasa raya tak menerima itu sehingga dimasukkan kami nak merdeka kompromi masuk akta 153 dalam dalam perlembagaan mana apa yang, apa yang nak jaga agama apa yang nak jaga bangsa kita apa yang nak jaga kedaulatan apa yang nak jaga bahasa Melayu semua dimasukkan dalam tu Kan tapi ni dalam tempoh yang dekat ni yang memperjuangkan anak kecil main api ni nak meruntuhkan satu-satu. Tak nampak? Betul bila dibangkitkan balik tu kena main bagi sedarkan balik. Bahasa Melayu dia nak cemar. Kita buat satu aliran bahasa Melayu UEC dia nak itiraf Takut. Nah Nen? nak elan dia nak benda tu. Kemudian yang ni tender dulu mesti nak masuk kerajaan mesti bahasa Melayu saja mesti orang Melayu saja. Sekarang semua dia nak masuk perniagaan kampung baru jadi warisan. Ha, kampung baru, kampung warisan nak ambil tanah Rizal Melayu, nak pergi ambil. Takkan kita tak sedar. You apa URA nak masuk. Takkan orang Melayu kita nak serah menyatu. Oh tak apa, ni tanah ni bergerak bangunan, tak bahaya depa jadi DAP. Dia orang masuk halus. Kan nak masuk halus sebab tu kita kena bangkit sebab tu Fatih kata ni all out Fatih menentang DAP baru nampak lah ni baru nampak DAP bahaya ha, baru nampak bahaya memang bahaya ha, memang kita tentang dia masuk halus-halus kalau dah tu kalau kita tak bangkit lagi tunggulah anak cucu kita kata memang kuli batak ada tapak sendiri kan ha dengarlah cakap ni tengok orang layu kita akhir ni nak sebut se sebelum sikit ha UEC pasal UEC sekarang kita ada sistem kita duduk dalam kononnya orang Melayu kita pun ada kelas dah kan dulu aliran uh, pelajaran ni ada Melayu dengan orang putih kan ha. kemudian nak buat dasar pelajaran kebangsaan hanya satu Melayu saja Bahasa Melayu dia dulu kalau kata UM graduate UM tu dia pandai cakap putih lah sebab banyak English medium ITM UKM ni banyak Melayu ya. Ha. So kalau kita tengok di dalam keadaan sekarang ni kan kalau dengan mengiktirafkan UEC kan ha, semalam parti kebetulan masa perkas sembang Tan Sri Abunoh tu uh, ni kamcing apa tu? Ha, Tan Sri Ibrahim Abu Ah, ha, abu, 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 tu dia kata ni berarti memang memang baik berarti dia dia, dia, dia du, du, tengok dia kata I respect you lah. Ah, ha, pasal ni dia kata. So dia kata Cina ni boleh dia cerita dia kata dia boleh masuk sekolah kebangsaan tapi dia fasiliti sekolah tu mesti sama dengan UEC Pasal dia kata ni lama kelamaan ni esok tu pengaruh UEC ni menjadi satu kelas, satu standard, dulu orang pun tengah je kompetisi standard, orang kita akan pergi kat sini dan akan menenggelamkan ni. Cara tak tu. sebab dia menguasai. Ha, dia menguasai itu cukup bahaya dia masuk sikit apabila kita bagi lubang maka lubang tu akan besar dia dengan ada duit dia letakkan satu kelas maka orang semua pergi macam kita pun, tak apa tak ada nak kelas macam kita kata okey hang nak buka sekolah harap bukalah kan tak ada masalah tapi nak masuk sekolah harap nak masuk dalam dalam aliran nak masuk universiti mesti kena ambil SPM macam dia tapi dia berjuang, kan okey tak payah ambil SPM tak payah ambil apa ni masuk apa UAC uh, boleh diiktirafkan sehingga so, baru ni jadi wakil rakyat kat mana tu kat Sabah kan warisan punya tu tak pandai cakap Melayu sampai speaker tu kata can you speak English oh I can speak Melayu baca Melayu Melayu semua dah buka mana keluar tu semua <laughs> dah buka ha, ni sama dengan kita ni di drone kita ni berapa orang semua UAC kan ah ha, dulu jadi speaker jangan terbulu-bulu dan sebagainya. <laughs> jadi ha jadi panjang-panjanglah sikit bagi ya. Memang orang kata orang oh, parti punya pegangan sebab tu kita nak bagi kepada tiktokers bahawa kita fokus isu-isu ni satu-satu. Kita letupkan agenda sehingga kita turun kat Kuala Lumpur. Kita letupkan pencemaran 153 ni, pembebasan 153 yang dibuat oleh ni ancaman kepada Melayu. Kita bagi orang Melayu sudah masuk buku. tidak ada lain dah. Kalau tak boleh parti mari duduk ngepas saja pun kita duduk kan ha. tak boleh dah nak hidup pada sana dia tak boleh lagi nak kena tipu main wayang dan sebagainya.